Hey guys, welcome back to Spek Hitam channel. Nama aku Azri. Kepada korang yang dah subscribe channel aku, terima kasih banyak-banyak. Kepada korang yang baru singgah channel aku, korang boleh subscribe sekarang, okay? Okay, video kali ni macam korang tengok intro tadi tu, kita ada Microsoft Surface Pro 7. So, kita akan unbox ni dia. Okay, tapi aku tak sure kenapa kotak dia pakai kotak macam ni. Dia macam kotak laptop biasa sekarang ni. Sebab sebelum ni kotak dia macam ni. Dia punya packaging dia macam ni kan. Tapi yang ini, yang aku dapat ni, kotak dia macam custom. Kotak dia lain sikit. So untuk pengetahuan korang, untuk model ni actually dia dah launch 2019 lah. Oktober 2019, sama macam Pro X. Surface Pro X pun sama juga Oktober 2019. Tapi yang aku dapat ni with the latest spec lah. Okay, dia datang dengan latest spec. So nanti kita tengok satu-satu. Alright, so kita ada juga dia punya adapter. Okay, untuk USB-C to HDMI adapter. And also kita ada, kalau tak ada benda ni memang tak lengkap lah. Kita ada pen dia, Microsoft Surface Pen ni. So this is it. And last but not least, we have Microsoft Surface Pro type cover, okay, dia punya keyboard. Jom, without further ado, kita unbox semua barang ni. Okay, jom kita unbox dia. So kita buka. Dia punya boxing lain guys. So aku tertanya-tanya. This is the one yang aku receive. Okay guys, so here it is. And then dia ada, aku tak tahu nak kata ini macam mousepad pun ada juga. Sebab dia agak tebal. Okay, dia punya quality dia agak tebal. Lepas tu kita ada kat sini ada user guidelines semua, safety and regulatory guide. Okay, so dekat sini ada limited warranty and agreement semua ada dekat dalam ni. What else here? Oh, okay, ni dia punya power adapter. Jom kita tengok. Okay, 65 watt, sama je macam power adapter yang sebelum-sebelum ni. Okay, ini dia punya charger lah. Tapi cuma aku perasan dekat sini dia ada, ada USB lah. Dia ada USB port dekat sini. Okay, wah, agak menarik. Dekat dia punya adapter dia ada USB port kat sini. So korang boleh cucuk USB port kat sini yang type C maybe, dan korang boleh charge untuk Surface juga mungkin. Okay, now the main event kita yang ini. Surface. Oh, aku dah tertekan rupanya. Okay, so aku dah tertekan dia punya power on tadi. Alright. Okay guys, ni dia. So first impression aku pada Surface ni, actually kalau kita tengok model ni, okay, Surface ni, siapa yang familiar dengan Surface, korang boleh nampak kat sini sebenarnya design Surface ni tak banyak beza daripada model-model yang sebelum ni. Okay, aku ada dekat sini ada satu Surface Pro 4. Okay, Surface Pro 4 yang lama. So kita boleh tengok dekat sini dia punya design dia tak banyak beza, sama je. Okay, design dia tak banyak beza. Kita kat sini ada dia punya audio jack 3.5. Okay, lepas tu sebelah sini ni untuk dia punya keyboard. Okay, dia ada side, dia ada bahagian charger. Lepas tu dia ada satu USB port, and then Thunderbolt 3. Okay, so lain-lain tak ada. Sama juga macam ni. Sama juga macam ni. Okay, ni ada power button, then volume up, volume down. Lepas tu dekat sebelah kanan finally, okay, Surface Pro 7 ni dia datangkan dengan USB Type C. Sebab sebelum-sebelum ni tak ada. Model sebelum ni semua tak ada Type C. So yang ini ada Type C. Aku rasa bagus untuk Pro 7. So ni antara add-on yang baik dari Surface. Okay, so still ada satu sahaja USB port, and then tempat charger dekat sini. So bahagian bawah macam biasa, just untuk dia punya keyboard. In term of size, kita boleh tengok kat sini masih lagi sama 12.3 inch. Kalau korang yang tak biasa tengok Surface, okay, dekat belakang ni dia ada kaki dia. Kita panggil dia kaki lah, senang bahasa pasar. Dia ada kaki, dia boleh buka. So korang boleh just letak macam tu. Alright.
So boleh stand macam tu, dia ada kaki dia. Okay, so yeah. Okay, now kita cuba attachkan dengan dia punya keyboard. Okay, keyboard. So actually keyboard yang lama ni pun actually sama je boleh pakai. Okay, type comma black ni. Ni keyboard yang lama aku ada. Okay, yang untuk Surface Pro 4. Yang ni untuk Surface Pro 4. So actually boleh pakai, sama je. Okay. So dia jadilah macam laptop biasa, macam mini notebook macam korang pakai, okey. Kalau Surface Pro X, okey, dia dekat bahagian sini dia ada tempat letak pen tau. Sebab kalau untuk dia punya pen, korang just boleh letak dekat bahagian tepi, bahagian sisi Surface. Okey, tapi untuk Surface Pro X dia ada satu ruang untuk korang letak pen tu. So dia lebih secure lah, lebih orang kata lagi mudah kau nak jaga lah, instead of letak dekat bahagian sisi Surface. Okay, so now yang itu tadi keyboard yang lama aku ada. So yang ini keyboard baru. Okay, so kalau keyboard baru ni, so kalau korang boleh tengok sama je keyboard dia dengan keyboard yang aku pakai tadi tu sama. Okay, just aku impress dengan Surface punya keyboard ni, okay, type comma ni, sebab dia punya magnet ni sangat kuat. So yes, just letak macam tu dia dah boleh lekat dah. Alright. Okay, untuk model Surface Pro 7 ni dia ada datang satu lagi Surface Pro 7 Plus tau. So yang untuk 7 Plus tu dengan 7 Pro ni actually tak ada beza langsung dari segi design ke apa ke. Cumanya dia punya storage untuk 7 Plus, okay, untuk 7 Plus dia punya storage boleh upgrade. Tapi untuk 7 Pro ni macam model-model yang lain, kita tak boleh upgrade dia punya storage. Meaning kalau kata dah sampai yang kalau kita beli tu 128GB ataupun 256, just kita boleh pakai yang tu je lah. Kita tak boleh change dengan new hard disk. Tapi kalau dengan Pro 7 Plus, korang boleh upgrade storage dia. Same goes to dia punya RAM. Okay, dia punya RAM untuk yang ini maksimum 16GB. Okay, 16GB sahaja. Tapi kalau untuk 7 Plus, korang boleh upgrade ke 32GB. Okay, so yang macam dekat tangan aku ni, dia punya spek dia, kita tengok right. Dia punya spek dia, RAM dia 16GB. Okay, 16GB, 64-bit operating system, Intel Core i5 10th generation, 1035G4, storage dia 256GB. Okay, untuk korang yang mungkin nak buat design, dia punya spek mampu untuk korang buat design, untuk buat Illustrator, Photoshop, ataupun korang nak buat video editing. Aku rasa untuk spek ni dia mampu dah, sebab dia punya spek pun bukan bodoh-bodoh kan. So aku rasa masih okay, masih steady untuk pakai untuk buat design. Okay, cumanya untuk designer biasanya dia prefer dengan screen yang besar lah. Tapi sebab yang ni screen kecil 12.3 inch, aku rasa agak leceh sikit lah bila nak buat editing tu. Okay, sebab ya, korang punya pandangan tu limited. Okay, tapi in term of convenient, lagi sekali aku cakap, in term of convenient, dia sangat convenient untuk korang carry ke mana-mana. Very recommended untuk this size lah. Next, apa lagi aku boleh inform kat korang, dia punya bateri dia boleh tahan sampai 10 jam. Okay, boleh tahan sampai 10 jam. Kalau korang guna biasa-biasa je, korang boleh tahan sampai 10 jam. Okey, untuk prosesor i3, dia datang dengan Intel UHD graphics yang basic punya, biasa punya. Tapi kalau korang pakai, kalau korang beli yang i5 ataupun i7, dia datang sekali dengan Intel Iris Plus graphics. Okey, dari segi kamera pula, dia ada depan dan belakang. Okey, so bahagian depan, bahagian yang kita facing, bahagian screen ni, dia datang dengan 8MP autofocus camera dengan 1080p Full HD. Lepas tu dekat bahagian belakang pula, okey, bahagian belakang ni dia datang dengan 5MP Full HD 1080p. Untuk pilihan color pula dekat tangan aku ni platinum dan satu lagi matte black. So matte black tu agak style juga kan. So yang ini nampak macam biasa, tapi yang untuk matte black tu aku sebab mata aku lebih tertarik dengan black kot. So lebih nampak matte black tu lebih stylo lah, right? Okay, last untuk pengetahuan basic korang, berat dia hanya 700 gram. Okay, not even 1 kilo. So 700 gram sahaja. Aku rasa aku dah sentuh bahagian-bahagian yang basic untuk korang tahu, sebab aku takkan go through very details dekat surface ni. Aku just
bagi tahu yang biasanya user akan tanya bila dia nak beli laptop, bila dia nak beli tablet, bila dia nak beli barang-barang device elektronik macam ni lah. So benda-benda basic tu yang korang akan tanya, spek dia punya RAM, dia punya hard disk, dia punya processor, dia punya all the ports semua. So aku akan touch bahagian tu sahaja untuk pengetahuan korang, untuk korang punya info. So ya. Oh ya, lupa aku nak cakap dengan korang untuk dia punya pen ni. Okey, jom kita tengok dia punya pen. So ni dia. Alright. So here the pen. Okay. Okay, macam mana nak guna pen ni? Okay, so pen ni korang tak boleh terus guna dekat surface ni. So dia ada cara macam mana nak connect dengan surface. Korang kena pair dulu. Okay, macam mana nak pair? Korang make sure korang punya surface ni dia punya Bluetooth on. Lepas tu add a device dekat situ, dekat bahagian Bluetooth, add a device. Lepas tu dekat pen ni korang kena tekan button dekat atas ni, hold sampai dia blinking. So bila dia blinking, nanti dekat korang punya surface dekat Bluetooth tu korang boleh pair. So bila once dah pair, baru korang boleh guna pen ni. Cuma itulah macam aku cakap, untuk simpan pen ni sama ada korang boleh simpan balik dekat dalam casing dia ni dan korang akan bawa ke mana-mana casing dia ni, ataupun korang boleh letak dekat bahagian tepi ni. Okay, so biasanya kita akan letak bahagian tepi ni macam tu, sebab dia magnet, dia boleh melekat. Okay, tapi dia ada chances untuk jatuh, dia ada chances untuk jatuh lah, untuk hilang. So that's why aku kata Pro X tadi tu, untuk model Pro X dia punya keyboard tu lebih function lah, sebab korang boleh slot kat situ untuk bahagian pen, so lebih secure. So yang ini dia agak leceh sikit bila korang kena take care korang punya pen ni dengan lebih baik lah. So what else, aku rasa tak ada, itu sahaja yang aku akan sentuh untuk Microsoft Surface Pro 7. Okay, okay guys, itu saja untuk video unboxing kali ni. Aku harap video ni ada bagi some input pada korang. Mungkin ada yang tengah surface ke apa ke kan. So korang boleh consider, walaupun dia agak pricey sikit, tapi in term of convenient, aku rasa worth to buy lah. Personally untuk aku kurang sikit gemar, sebab aku rasa dia macam agak kecil lah. Untuk screen 12.3 inch ni aku rasa agak kecil. Aku lebih selesa dengan size 13.3 inch. Dia tak agak besar sangat dan dia tak rasa kecil sangat. Tapi ada orang suka yang size macam ni, ada orang suka size macam ni. So korang boleh consider dengan harga yang ditawarkan oleh Microsoft. So itu saja. So kalau korang nak dapatkan Surface Pro ni, aku ada sediakan link dekat bawah. Okay, sampai kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum dan bye-bye.